Almanca dinleme egzersizleri. 9. ders. 20'ye kadar olan sayılar. Sayı. Ritzal. Sayılar. Ritzalen. 0. 0. 0. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 3. 3. 3 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 9 10 10 10 11 11 11 12 12 12 13 13 13 14 14 14 15 15 15 16 16 16 17 17 17 18 18 18 19 19 19 20 20 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20